Macam mana anda boleh buat duit dengan MyWow? Macam mana anda boleh pergi ke kelas 7 hari MyWow dan anda boleh buat RM10,000 sebulan? Pertama, Shopee. Kelas Shopee MyWow ada 20 modul yang sangat efisien, sangat praktikal. Kelas sangat best. Daripada mula buat akaun, sehinggalah kami ajar anda bagaimana nak dapatkan sales yang pertama dekat Shopee. Kedua, pull order. Pull order anda belajar dalam kelas Borong Cina MyWow. Pull order ini sangat simple. Kami ajar anda bagaimana nak set up pull order. Kemudian kami ajar anda bagaimana nak buat kolam pelanggan. Dan yang ketiga, kami ajar anda bagaimana anda nak tarik melalui copywriting secara percuma je. Bukan sekadar beli barang dari China. Shipping barang dari China pun kami ajar anda. Ha, dua cara itulah. Yang sebenarnya, geng-geng MyWow konsisten boleh buat duit RM10,000 sebulan. Yang paling best, yuran kelas cuma RM99 je. Murah kan? Jadi, semuanya komplit. Apa tunggu lagi? Kliklah butang dekat bawah. Klik butang dekat bawah.